Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So today we are going to discuss um, Halo Alkins, tutorial question, starting with question number 3. Uh, since question 1 and 2, we have already discussed uh, during face-to-face -face session previously. Right, so let's start with question number 3A. So, what is mean by SN1 reaction and SN2? Start with SN1 lah. Okay. SN1. Okay. S is actually substitution and refer to nucleophilic. One is unimolecular. So, the name is unimolecular. Molecular and nucleophilic. So, unimolecular nucleophilic substitution right so the same thing with sn2 s is substitution and nucleophilic but the number 2 refer to by molecular by Bi molecular nucleophilic substitution. Right, so that is uh, definition for SN1 and SN2. The next question is give three differences between SN1 and SN2. Sama ke soalan dia? Right, sama. Okay. Give three differences. Uh, SN1, SN2. Yeah. Kita buat table lah kot. Nampak kemas sikit kan. Hmm, si Peben, uh, kita ada dua. Dan, oh Tak leh, balak-balak sini lo. Eh. Change color, green. S N 1 Okay, the first point dia adalah ah uh, first order reaction. Unimolecular first order reaction. First order reaction. So dia punya rate constant akan jadi K equal to K pula. Asapuahalazim. Rate. I chapter rate dulu. lupa, lupa tak. Rate equal to rate constant K uh, concentration of Haloalkins power of one lah. Okay. Kemudian dia involve formation of. Involve. Formation. Of carbocation. Carbocation. Okay. What else? Saya pun dah lupa. Hmm. Uh... Of an escape. Oh, okay. The mechanism will involve two steps: mechanisms, Mechanism Okay. And then it can use weak nucleophile. can use with no ala oh tak muat situ with no clio file okay. Eh. ok boleh lah right seterusnya untuk sn2 ok so sn2 it is a second order reaction Rekon order reaction. kita okay, tarikkan ke tepi sikit. Okay. Seterusnya so, apa lagi? Uh, okay, kalau dalam bentuk rate constant, rate equal to rate constant K. Concentration of haloalkane power of 1. Concentration of nucleophile power of one. So, ini power of 1, ini power of 1, total up, dia akan jadi second order. Kalau macam ni, dia memang dia, this, dia this sahajalah. Okay, so, ingat tadi dia punya nama kan? Ha, uh, unimolecular. So, unimolecular meaning satu molekul saja involved dalam dia punya uh, rate determining steps. That's why kita ambil Rx saja. R ni halo alkyl dan alkyl group. X halogen. So, halo -alkan untuk yang SN2 dia bimolecular maksud ada dua molekul dua compound dia involve dalam dia punya rate determining steps okey tu nantilah kita dalam dalam mechanism okey so the first one SN1 first order SN2 second order reaction sebab dia kena tambahkan each of dia punya reactants tu so one plus one okey SN1 involve formation of carbocation SN2 involve transition state transition states. Okay, bukannya transition metal, nanti kita refer balik dalam kita punya mechanism. Okay, next one, two step mechanisms. Ada S yang ini adalah one step mechanism. Eh, mechanism, mechanism lah. Ni kot ada banyak. Hmm, tak ada malik S ni. Next one, kalau SN1 dia guna dia boleh guna weak nucleophile, SN2 must mesti kena guna strong nucleophile. Nucleophile. Okey. So SN1 nak guna weak pun boleh. Nak guna strong pun boleh, tak ada masalah. But untuk SN2, mesti kena guna strong nucleophile. Okay. Alright. Itu nah, dia, dia sikit bezanya lah. So, that is the differences between SN1 and SN2. Okay, next one. State and write the reaction mechanisms for each of the following reaction. Mechanism ni panjang, so saya tolak ni ke bawah dulu. Uh, buat tu. Okay. Kita nak buat dua steps punya mechanism. So in this step saya akan menggunakan okay soalan dah bagi NaOH. So in our mechanism, so this NaOH saya akan gantikan dia sebagai OH minus untuk kita punya nucleophile, Eh, ini kita punya nucleophile lah. Okay. So first step mesti formation of carbocation. Alah, terbalik kalah. Okay. First steps, eh, okay, formation of Eh, okay, nanti dulu. Tolong kata state. State and write the reaction. Okay, macam ni kita nak kenal. Uh, tepat patah balik ni atas lah. Kita balik sikit. Kita, oh alai. What happened here? Kita nak tengok turun. Okay. Tambah lagi sikit nota kat sini. Untuk SN1. Eh, SN1. Sebabkan dia melibatkan formation of carbocation. So, Paling reaktif adalah tertiary carbocation. Itu paling stabil. Paling banyak terbentuk. Okay. And then followed by secondary carbocation. And then primary carbocation. Last kali kalau yang dah tak ada kelas. Contoh CH3Cl. Kita panggil dia methyl halide. Ini yang tak ada kelas lah. Contohnya CH3 single bond Cl this carbon dia tak bonded to any of the any other carbon so dia tak ada class so ini dari segi reactivity lah so, kalau saya label bawah ni semakin so, ke sini reactivity decrease Reactivity decrease Okay, so that is for sn1 Okay, saya nak ambil sikit untuk sn2 Kali you do lah tadi. Okay. So, macam tu dia terbalik lah. Methyl halide tu yang paling reaktif. Methyl halide CH3Cl. Eh, benda yang sama lah. CH3Cl. Sebab dia tak ada kelas. So, and then uh, followed by primary carbocation ataupun primary haloalkane. And then kita tengok Secondary haloalkane and then dengan tertiary haloalkane. So, Ini up to here reactivity decrease reactivity decrease Okay. so tertiary kebekaan ion ya, ataupun tertiary haloalkin prefer SN1 primary ataupun yang tak ada kelas dia prefer SN2 So now kita nak tentukan dulu dia punya kelas. Saya terus skip ke mekanism Tak sabar dengan mekanism ni. Right. So this BR bonded to this carbon. This carbon dia bond to three more carbon. So this is a tertiary haloalkane. So dia prefer eh tertiary dia prefer SN1. Andai saya lah pandai tu. Saya jawab sorang-sorang. Okay. So, state mechanism. So, dia akan guna mechanism SN1. Okay, jomlah kita tulis dia punya mechanism dia macam mana. Okay. Apa tadi yang pertama? Formation of carbocation So, kita nak form carbocation dulu formation of carbocation ion. Hmm lurus tu? Tak lurus sikit. Okey, macam mana kita nak buat. Okey, kita start dengan kita remove dulu kita punya BR. So kena tunjuk dia punya anak panah eh sebab ini mechanism. So CH3 C kita kalau kat sini kita punya CH3. Up here is my CH3 single bond with BR. Okay. Then kita removekan kita punya BR. So daripada bonding, the electron in the bond go to BR. So apa jadi kat sini? Okay, sini kita kena tulis sebab dia yang ni dia slow. Okay. Ini yang, yang kita panggil sebagai rate determining step. Step pertama ni yang menentukan kadar dia laju ke cepat. Ha, sebab dia cuma disebabkan dia cuma menggunakan satu saja reactant. Okay, so nama dia unimolecular Dan yeah, this compound sahaja yang terlibat dalam determining steps. Okay. So bila kita dah buang Br. So this carbon dah hilang dia punya elektron. sepatutnya dia akan ada dua elektron. Dia share satu Br satu daripada carbon. But most of this electron dah pergi kepada Br. So carbon tu dah tak cukup elektron. Dia akan jadi carbon plus. Policarbocation ion. So this carbon become carbon with positive charge. So masih lagi CH3, ini masih lagi CH3. Okay. So ini step pertama. Step yang kedua, since kita mengguna, menggunakan NaOH, so kita akan dapat OH- lah. So OH- ataupun nucleophile will attack our carbocation. Ih, lori lalu tak dapat. So step 2 is nucleophile sebab NUC minus nak cepat. Nucleophile attack dia serang ataupun dia pergi kan donate dia punya elektron kepada carbocation. So saya ambil balik saya punya CH3 dengan C plus tadi tu. Saya punya carbocation So C H3 kat sini C with positive charge up here still have H3. Down here another C H3 so react with nucleophile kita adalah O H minus so either you nak buat negative charge kat sini okay saya akan buat lone pair pada oksigen eh, okay, kalau dia O H minus maksudnya oksigen ni ada tiga lone pair So, from lone pair of oxygen, dia akan attack to our carbon plus. So, dia akan form alcohol. So, this reaction is very fast. Once kita dah ada plus, kita dah ada minus, confirm jadi laju. Okay. So, hasil dia, dia akan jadi CH3C, atas ni ch 3 ini masih lagi C. So, tak kacau apa-apa eh. Cuma, dah jadi OH. Inilah yang baru kat situ. Okay. So, saya nak like kat sini. Once you have your positive charge and negative charge, the reaction will become very fast. Eh, memang, orang dah ada plus minus, dia akan tertarik antara satu sama lain. Jadi, macam ni lah. Patah laki je nampak perempuan, dahi licin sikit, uh, terus terpesona. Ah, Ngarut, abaikan. Tapi itulah dia. Ha, so, dia senang je. Kita buang Br, dapat carbon plus. And then, kita punya nucleophile OH minus. Kita punya carbon plus. Okay. In case ada yang tak tahu dari mana datangnya OH minus, dia terus skip je. Okay. So, this OH minus comes from. Okay, setara di tepi ni. From our NaOH, dia akan separate into. N A plus N O H minus. Ha, itulah datang puncanya. O H minus tu. Okay. Settle question number 4 A. Next question number 4 B. Nampak tak nak naik dah? Baikkan. Tak nak naik sudah. Aku naikkan ke bawah sini. Next, CH3, CH2, Cl. Okay. Dia punya class. This class is okay, one carbon bonded to another carbon. So, ini cuma primary classes. Primary classes, so dia punya mechanism, dia akan follow mechanism H9. SN2. Okay. Mesti N ni N huruf besar tau. Cuma dia subscript dia kecil. S eh, SN2 substitution nucleophilic by molecular so dua molekul ataupun dua compound akan involve dalam kita punya rate determining steps ini bawah sikit lah nyumat hey, ya. kita balik semula uh, masalah boleh so SN2 tadi terturun. turun Okey, selain kita nak buat ni, kita jadikan dia bentuknya macam ala-ala bintang sikit. Apa ni ya bintang tu? Okey. So, ini kita punya karbon tengah. Okey, kat sini ada saya punya uh, CL. Okey, then buatlah. Atas ni ada saya punya, katakan saya letak kat sini CH3. So, sini saya kena kangkangkan dia. Kangkang, kang, -kang, -kang. Okay. Wedges maksudnya that one that pointed towards you and then kita ada dashes. This dash meaning the hydrogen pointed away from you. Menjauhi anda. Okay. Uh, macam ni ke saya lupa dah. Sekejap lah. Saya minta. Ah, lebih kurang lah. Eh, bukan salah. <laughs> ah, padam balik. Eh. And... Kenapa saya selalu lukis? sebab dia adalah one step mechanism. So, dia panjang sebaris je. Uh, uh. So, first kena lukis dalam bentuk tetrahedral. So, saya buat kat sini sikit. Tetrahedral, carbon. Ini saya punya CL. Okay, katakanlah saya punya C CH3 Then kat sini saya punya wedges Hydrogen Yang ni kat belakang Saya punya Sebut sangat saya punya H tu Wedges ni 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 boleh lah lukis dalam bentuk tetrahedral mesti dalam bentuk tetrahedral wajib okey lepas tu okey saya tarik sini sikit eh, tak nak kira assafmuhalazim ah kau okey so kita punya nucleophile mass attack ke okay, mesti lagi aoh so saya akan guna ah kalau merahlah oh minus terus saya guna oh minus terus so buat saya nak tunjukkan bonding antara C dengan O, saya tulis ho Okay. So, nucleophile ataupun lone pair on our oxygen. Eh, so, Ini siapa? Tulis sendiri pun boleh. Okay. So, from the lone pair, dia akan attack directly from behind. Straight away daripada belakang carbon. So, nak buat straight away macam ni pun tak apa. Tapi saya lebih suka dia kurus sikit lah Sebab dia kan adalah mekanisme bukannya straight arrow so daripada lone pair pergi ke belakang carbon ni betul-betul belakang carbon yang akan sebaris dengan CL ni so bila ini anak panah melibatkan two electron so this two electron in this bonding dia akan pulangkan balik kepada CL dapat orang baru daripada OH dia buang orang lama kejam sungguh Okay. So dia melibatkan transition state bukannya carbon cation So kita kena lukis dalam bentuk yang tadi yang saya, yang saya kena padam tadi tu. Uh, ni ada carbon atas ni CH3. Okay, sini segi tiga pointed towards you. Hydrogen. This one is our dash pointed away from you. Kemudian kita ada kita punya garisan putus-putus. Okay, kenapa dia putus-putus sebab that is representing bond breaking or bond forming. So bond breaking between O dengan C, bond break sorry, bond forming between O and carbon, bond breaking between carbon and chlorine. So kita buat dash dash dash. Ah tiga jangan banyak sangat. Tu dua tiga, tapi taklah kena wajib tiga, lebih pun tak apa, kurang pun tak apa. Eh. Yeah. Alright. So CL nak terkeluar dah. So buang breaking kat sini. OH nak terbentuk dengan carbon ni. So belah sini lah. Okay so Ini adalah transition transition states. Make sure ada square bracket. And then simbol dia macam. Macam ni lah lebih kurang. Tak tahu, tak tahu Oh. Dia ada lagi satu kat atas. Ha, macam tu. Ha. Macam mana datang bentuk tu saya tak tahu. Wait oh, salin je lah bulat-bulat. Okay. So ini kita panggil dia sebagai transition state. Okay. Yang hijau-hijau ni nampak hijau tu. Nampak hijau kan? Saya highlight sikitlah. Eh, balik ke ni, highlight tu. Oi. Okey. Ah ni yang saya highlight ni, okey. Itu menunjukkan bond breaking dengan bond forming. Maksudnya alah bonding hampir nak terbentuk. Bukan je dash belakang ni. Yang ni dash maksudnya dia away from you. Okay. Lepas tu hasil dia. Okay, saya nampak apa sangat ni. Hasil dia. Kalau tadi dia punya tetrahedral. Macam ni kembang dia. Macam ni kan dia ke sana. Yang ni dia jadi terbalik lah pula. Apa yang terbalik tu sir? Tak faham. Orang ni memang semua tak faham. Okay. Ni HO. Dia bond kat sini. Ini saya punya carbon. Okay. Kalau tadi OH ataupun OH pula, CH3 dia sengit ke sana, sekarang sengit ke sini pula. Jadi macam ni. Ha. CH3. Tadi saya punya H dua-dua sengit ke sini kan, ha, ni tukar sengit ke sini. Balik sini pula. Okay, kat sini H. And then kita punya dash pun ke belakang. Alah-alah macam mirror image jugalah lebih kurang ya. Yeah. Right, uh, So ini kita punya hasil. So kat mana yang slow, kat mana yang fast? Uh, always yang pertama tu slow. Okay, yang ini fast lah. Right. So kenapa nama dia by molecular? Sebab pada step yang pertama yang slow tu, ah uh, kita ada nucleophile OH minus, kita ada kita punya organic compound. So dua molekul ataupun dua compounds Involve uh, involved during the rate determining step pada slow tu. Okay. That's why nama dia Bi-molecular nucleophilic substitution. Kenapa nucleophilic? OH minus negative charge masuk Cl minus keluar. So kalau saya nak beluskan, uh, sini saya si ada Cl minus. And then tadi kan kita kita guna NaOH. So dapatlah NaCl. So buanglah negative charge ni. Buang, cetak tak buang dia. Adam yang ini. Uh, nak balancekan lah. Tapi organic compounds uh, doesn't require you doesn't requires you to balance your equation. So tak balancekan pun tak apa. Dia suruh buat mekanism. Bukannya balancing chemical equation. Okay. So itu untuk SN2. SN1 dah ada. SN2 pun dah ada. Settle masalah. Soalan C. Boleh buat sendiri kot. Uh, tapi yang ini dia ada rearrangement. Kena tunjuk jugalah nampaknya. Tak dia tunjuk ajalah. Yang bosan pula kalau tak, tak tunjuk. <Sing> <Sing> Apa yang berlaku ni? Sekejap Apa Okey. Next kita tengok kita punya reaction. Okey. Eh kelas of halo alkin. Okey. Okey lebih sikitlah h 3 C atas ni CH3 Bawah ni CH3 And then CH2 Kemudian baru PR So this Halo Alkin Dia akan buat primary Halo Alkin Dia memang dah primary Halo Alkin pun Bukan dia akan buat okay. So this is a primary Halo Alkin tapi apa yang berlaku kat sini kenapa ada benda ni? Okay, ada Okay. But pada carbon sebelah dia dia ada CH3 ataupun methyl group. Bermaksud dia boleh buat rearrangement one two, methyl shift. Ingat lagi kita belajar rearrangement dalam chapter alkin. Ha, Apa? Chapter alkins pada kita semada dalam Sezeh ataupun dalam electrophilic addition maka Yeah, kita ada buat rearrangement to get a more stable carbocation. So, yang ini kalau saya tunjukkan, kita akan buat keluar ketiga BR kan. Lepas kita buat keluar BR, saya buat C je lah. saya nak cepat. Okay, ini saya punya CH2. So, dah buang BR, positive charge pada carbon CH2 ni. Then, dia akan buat shift, one to metal shift dengan ch H3 pada carbon sebelah dia, adjacent carbon. So, yang ni pindah ke sini. So, dia akan jadi C, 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 H2 tambahkan dengan C, H3 yang sini masih lagi kekal lah. Okay. So, kalau saya highlight. this C, H3 dah move to here. Carbon yang C, H2 tadi tu. So, positive charge dia sudah pindah ke mana? Pada carbon yang ini ini dah jadi karbon tertiary karbokation. So dia akan buat SN kalau ada karbon is SN1. Eh SN1 punya mekanisme. Cuma rate dia lebih perlahan lah compare dengan soalan A. Eh, kalau dari segi rate of reaction soalan A tu lebih laju. Sebab soalan A dia straight away dia akan dapat tertiary karbokation. Eh straight away dapat. Untuk soalan C, dia slow sikit sebab dia slow. Taklah. Dia slow sikit sebab dia kena buat rearrangement. Apa nama rearrangement tu? 1, 2, 11, 11, 2. Methyl shift. Nah, kita pindahkan CH3. Jangan letak hydride. Itu kalau hydrogen. 1, okay. 2, methyl shift. Boleh baca ke? Ha, tak boleh baca dengar apa yang saya sebut. Methyl shift. Tulisan walaupun bukan macam doktor tapi buruk jugalah. Okay. Alright, so this is dia punya mechanism SN1. So SN1 kena start dengan formation of carbocation. Okay, habis meripik, alah haus tak air. Silah bukan mula puasa, dia punya air. Dah, kita start mechanism. CH3, C atas ni pun CH3, kat bawah ni pun CH3. Okay, next kita ada CH2. And then, single bond with BR. Okay, what happen is the electron in this bonding, dia akan bergerak pergi ke BR. Kita putuskan hubungan dia. Sungguh kejam. So, what happen, it become CH3, ch 2 Up here still CH3, down here is another CH3. Now at the CH2 kita kena jadikan dia positively charged. So this is our carbocation, carbon with positive charge. And then look at the next carbon. Carbon kat sini, ini next carbon dia. This carbon containing hyd sorry, CH3. Kalau dia ada H dia akan pindahkan H lah. Tapi sebab dia ada CH3, so kita kena pindahkan kita punya CH3 group ni. So saya tak nak bulatkan, dia penuh nampak macam sebab atas tu. So dia pindahkan dia punya bonding elektron ni to this carbon. So kat sini baru kita nak namakan dia sebagai rearrangement. Re arrangement. Jangan nak pula tulisan tu ya. Dan balik, kita tulis panjang-panjang. Okey, nama sebenar dia adalah one, two, methyl shift. Kebiasaannya kami akan cari yang ini. Tapi katakan awak tak tu methyl shift. Jangan letak one to methyl shift. Sebab dia kalau salah nama memang salah terus. Letaklah rearrangement. Itu last option lah kalau memang tak tahu. Tapi dia terima ke tak orang malam. Okay. Uh, nak lukis sini data umat. So lukis ke bawah lah. Uh, padam lagi kat sini. Sini saya tulisan saya besar gerabak kat sini Tak muat So saya tulis ke bawah Okay faham lah kot okay. So dah pindahkan CH3 ke carbon CH2 So CH3 Kat sini C Kat sini kita tadi asalnya CH2 Sekarang dia dah ada CH3 Okay jangan lupa yang bawah ni punya CH3 Add this carbon Okay next The positive charge shifted to this carbon. Itu pula kita pindah. Sekarang dia sudah membentuk tertiary. mesti terlindung dengan gambar saya kan. Balik. Okay. Ha tu. So tadinya CH2 ni ada carbon plus. Sekarang CH2 dah jadi. CH2 with CH3. Positive charge dah jadi pada carbon yang tengah-tengah tu lah. Okay. Ha, tadi terlindung dengan gambar saya kan. Saya pun tak perasan. Biasalah manusia. Okay. So, sekarang dah jadi tertiari karbohidrat Okey. Dah dapat karbohidrat So, kita punya nukleofil untuk soalan ini. Masih lagi kita menggunakan siapa? Eh, OH. So, OH minus. OH minus. Lone pair daripada O. Saya letak ni kita cakap kat sini. So, the lone pair. Kita nak bulatkan. Okay. The lone pair akan pergi ke carbon yang ada positif charge. Mesti pada carbon yang ada positif charge tu. So, apa hasil dia? CH3. CH2. Sini bawah ni CH3. Pada carbon CH2 masih lagi ada CH3. letak atas boleh. So, tepi ni lah. Kalau lama Eh. And then OH dah masuk dekat carbon yang ada positively charge tadi. Make sure you punya bonding between carbon dengan oksigen, Bukan carbon pergi ke H ataupun carbon pergi ke tengah-tengah antara O dengan H. Dia bonded to O. That's why mesti daripada O diketunyai mekanism tu. Okay. So ini kita punya hasil. Ini dia punya major lah. Major product. Hmm, kalau minor tanpa rearrangement. Alright. So, ini sahaja mekanism bagi equation number 4. Okay, Untuk video yang yang pertama cukup dulu sampai sini. So, eh jap. Sambung ke tak? Okay. Arrange the following compounds in order of blah blah blah. Tak apa, cukup dulu untuk nanti. Saya kena fikir lagi benda tu. Okay. Alright. So, sampai sini dulu mekanism. So, tadi kita ada SN1, SN2. Dia punya perbezaan antara SN1, SN2. Make sure you bolehlah membezakan. And then, macam mana nak identify which one SN1, which one is SN2. And yang paling penting adalah mekanism dia. Tak susah pun sebenarnya. OH, BR keluar. OH masuk. Cuma nak kena lukis je lah yang susah. Okay. Alright. So, itu sahaja kita jumpa dalam next video saya nak. Cek dulu jawapan dia apa Sekarang saya ajar benda yang sesat ha, Sekarang dia jadi ayah pin Ajar benda sesat so, Astaghfirullahaladzim Tak boleh umpat Ya Allah Amin. Alright So itu sahaja Assalamualaikum Bye